disebabkan kita tengah PKPD, maybe korang stress atau nak keluar atau dari radio station. So, saya harap korang semua dapat atasi segala masalah yang korang ada. Okay, so hari ni kita ada temankan kawan-kawan Jasmine. Dan bukan sahaja student, kita juga ada alumnus lepas yang lecturer, doktor. Lepas tu suri-suri rumah, nak bergaya dekat rumah. Lepas tu ramai-ramai lagi lah. Macam yang kita dah bagi tahu kan, sebelum ni kita ada buat live tentang apa Jasmine? Tentang koleksi Minas yang terbaru, iaitu monogram series. Yes. Sebelum kita nak cakap tentang baju apa yang kita pakai ni, kita nak flashback sikit lah tentang live minggu lepas. Best kan live minggu lepas? Lepas tu, minggu lepas kita keluarkan collection Jasmine cakap tadi, monogram series. Kita ada top, set dan juga skirt. Betul tak? Dan time tu, launching pada hari Jumaat, dapat sambutan yang sangat tinggi. Sangat-sangat memberangsangkan. Sebab apa? Betul. Sebab apa? Sebab collection monogram series tu memang sangatlah elegan. Kita launch malam tu pada pukul 8 dan semua size, semua design out of stock. So, dalam beberapa minit sahaja. Yes, dalam beberapa minit sahaja. So korang bayangkan betapa ramainya Minas lovers yang nak grab koleksi monogram series tu. Betul, berobot-robot kan? Sampai sahaja. Sampai kan? Collection tu dah habis semasa merayu sebab kita orang buat pre-order. Okay, kemudian bos kita pinjam Minas kan? Boleh buat hati nak happykan para Minas lovers kita dengan open slot pre-order. Pre-order untuk monogram pada minggu lepas dan top. Yes, betul. Pada minggu lepas dan slot pre-order tersebut telah pun habis semalam. Okay, yang itu pun antara sambutan yang sangat-sangat menggalakkan. Even yang itu pre-order tapi ramai Minas lovers yang sanggup tunggu. Even dapat barang lama asalkan dapat grab koleksi monogram series daripada Minas. Sebab apa? Design yang sangat-sangat cantik dan bersesuaian dengan keadaan kita yang sekarang, maybe ramai tengah work from home dan maybe ramai yang sekarang-sekarang macam nasib simple je pergi office, nasib simple je. So korang beli collection tu, pakai kat rumah terus sarung. Tak payah gosok pun tak apa. Sebab apa? Sebab material dia yang sangat best, material made, centimeter kan macam tu. Okay, kemudian kita juga nak pergi order tu kan, akhir. Okay, itu kita cerita pasal slot yang kita open pre-order lah. Kalau lah habis pada minggu ini, baju yang kita pakai sekarang ni dah tak ada pre-order dah guys. Tapi sebelum tu, Jasmine nak kongsikan ke dekat rakan-rakan kita yang tengah dan kesusahan sekarang ni ialah PKPD kan? Okay, untuk pengetahuan semua, kami daripada pihak Minas ada mengadakan kempen Minas Kongsi Rezeki 2021. Disebabkan sekarang keadaan yang kita yang tengah PKP, PKPD dan ramai orang yang terjejas dengan bekalan makanan disebabkan diberhentikan kerja, dipotong gaji, separuh gaji dan banyak masalah-masalah yang lain. So kami daripada pihak Minas ingin membantu golongan-golongan yang memerlukan ni, yang sangat-sangat memerlukan di kawasan-kawasan, semua kawasan dengan beberapa package yang kami sediakan. Okay? Kami ada sediakan 5 package. 4 package iaitu total 5 package. Yang pertama, package Salam Rindu yang berharga RM30. Dan yang kedua, Salam Sayang yang berharga RM50. Yang Salam Rindu dan Salam Sayang ni, iaitu kami akan sediakan barang keperluan makanan. Dari segi makanan, okey? So, kemudian package yang ketiga, Salam Ceria berharga RM50.
salam bahagia berharga RM50 yang terdiri daripada terdapat susu dan Pampers untuk anak-anak. Okey, yang terakhir ialah bantuan daripada bantuan wang ringgit. So korang boleh derma tak kisah berapa ringgit, sama ada RM10, RM30, RM50 dan RM100. So mana-mana yang ada rezeki lebih, apa kata kita kongsi rezeki sama-sama dengan orang yang memerlukan, sebabkan keadaan sekarang yang sangat-sangat dikatakan teruk. So kami daripada pihak Minas pun akan cuba sehabis baik untuk membantu golongan-golongan yang memerlukan. So untuk lebih detail, kalau korang nak tengok lagi lebih detail, korang boleh pergi ke website Minas, iaitu www.minas.com.my. Okay, dekat situ ada package-package kan Jasmine, package-package yang Jasmine cakap. Salam rindu, salam sayang, salam ceria, salam bahagia. Di mana kita memang boleh purchase package tersebut. Dekat website kita bukan sahaja jual baju, tapi boleh membantu orang yang lebih memerlukan. Kamelia tengok kan, kena perasan package salam sayang kita dah sold sebanyak 200. Wow, sangat-sangat banyak. Terima kasih. Korang boleh lagi menyumbang. Okay, masa tak terlambat lagi kan. Yes. So sekarang ni kawan-kawan kita semua nak tengok macam mana bos salam rindu tu. Ha, mesti kalau kita nak tanyakan apa bos kat sebelah kita orang ni. Ha. Tak lupa juga kalau yang macam nak hantarkan kepada family, boleh WhatsApp kita. Boleh WhatsApp family 012-899-6967. Dan boleh WhatsApp Jasmine juga 012-715-4369. So bagi sesiapa yang ada nombor kami, Fashion Advisor Julia dan Fashion Advisor Jasmine, korang boleh direct PM kita orang, tanya macam mana prosedur dia, macam mana proses dia untuk hantar, untuk bagi bantuan dekat orang yang memerlukan. Sekiranya korang dah tahu orang itu susah dan korang bagi sumbangan secara diam, tapi korang nak guna pihak daripada Minas, so korang boleh WhatsApp kami, cerita apa yang korang nak. So nanti kami akan cuba sehabis baik untuk sampaikan sampaikan bantuan kepada orang-orang yang memerlukan. Dan juga kalau ada alamat yang nak diingin untuk post kan, boleh juga bagi alamat boleh dekat juga WhatsApp supaya kami postkan kepada yang lebih memerlukan. Yes, betul. Okay, so korang kena tanya kan apa box vector ni? Ha, yang ni yang saya explain tadi. Yang ni yang saya explain tadi. Box salam rindu dan salam sayang. Dan isi-isi lah kan? Correct. Tak larik nak angkat, so kita buka satu-satu je kat sini. Korang nampak kan? Korang nampak lah dengan jelas. Okay? Penuh ya. Okay, saya akan keluarkan satu-satu kecuali beras. Saya tahu awal keperluan makanan. So, antaranya ialah buah teh. Saya letak sikit, saya sesuai satu. Dan ada Apollo. Okay, ni untuk makanan budak-budak. Kudapan. Dan yang ni ialah biskut kering. Yang ni kita akan bagi tepung. Kita akan bagi Maggi. Kita akan bagi sardin. Kita akan bagi susu pekat. Banyaknya Jasmine. Kita akan bagi kicap jaring. Apa tak tahu saya pun. Oh, sorry. Saya akan bagi minyak. Kita akan bagi gula dan kita akan bagi garam. Ni semua keperluan harian. Bihun juga. Okey, dah masuk yang terakhir. So yang paling penting saya, apa yang saya pegang ni lah, kari. Dan dalam ni ada beras. Jangan risau, kita akan bagi beras. Cuma dia sekarang tak larat nak angkat. Okey, harap semua ni mencukupi untuk keperluan harian yang untuk golongan-golongan yang memerlukan, sangat-sangat memerlukan, yang tengah susah sekarang disebabkan keadaan yang sangat-sangat kritikal dari segi ekonomi. Okay?
Betul. Dan kotak ni juga memang penuh kan. Tak sempat nak ada angin. Memang betul-betul sampai saya dah susu malu pun dah terpenat. Kicap tu keluar. Maaf. Kicap ni pun penuh juga. Okey lah. Itu adalah box untuk salam rindu dan salam sayang. Dari untuk kempen Minas Konsil Rezeki. So apa-apa korang boleh direct ke website kami www.minas.com.my ataupun WhatsApp kami Fashion Advisor Camelia dan Fashion Advisor Jasmine untuk sebarang pertanyaan lanjut. Okay Jasmine, diorang dah tengok box kita. Kemudian diorang dah usah-usah lah baju yang kita pakai sekarang ni. Baju apa yang kita pakai sekarang ni? Sebab apa? Kami orang pertama yang pakai baju ni. Korang tak pernah nampak. Kita tak ada post dekat IG, dekat Telegram, dekat website. So, kita orang yang rasakan. Kita tak keluarkan lagi baju ni. Dekat catalog pun diorang tak pernah tengok. And this is the first time kita bawa baju ni. Dan diorang boleh tengokkan secara live. So, anda semua yang tengok live kami memang sangat bertuah. Sebab ini kali pertama kita show off baju kita ni. Okay, mesti korang nak tahu kan, nama baju ni, setiap collection Minas mesti ada nama yang best-best, yang unik-unik. Okay, sekarang ni Camelia dan juga Jasmine pakai baju Zara Lacy Suit. Okay, material untuk Zara Lacy Suit ni adalah daripada top sehingga skirt fully lace. Best sangat kan, kalau fully lace ni orang takut jarak, tapi dalam dia ada soft satin lining. Best, memang best sangat. Tak panas, memang kalau kita tengah bersiap ke tadi apa kan, tak berpeluh. Sebab apa? Sebab lining dia dah menyejukkan badan kita, betul? Untuk pengetahuan semua, koleksi ni adalah sama seperti Monogram series. Oh, serius lah? Wow, yang kita pakai minggu lepas tu. Yes. Yang cepat sold out tu. Sama je, yang berbeza ialah dari segi material. Ya, so, betul. Cutting jenis daripada top dan skirt adalah sama. Sama. Okay. Cutting dia macam korang tengok kan, macam diorang tengok kan, Monogram series tu cutting dia loose kan. Sama je. Kita ada cuff juga dekat tangan. Cuma yang membezakan ni, Monogram tu printed, Zara ni lace. Betul. And kalau ramai juga yang tanya kan, macam kalau korang tertanya-tanya, skirt dia ni fully ketah ke? Tak, kita half sahaja. Sebab apa kita half? Sebab dekat depan, bila Camelia nak tie-in kan, so tak nampak lah getah kan. Nanti nampak macam tak cantik kalau getah. Lepas tu tie-in dekat depan, nanti nampak getah kat depan. So dekat depan ni kita plain. Dekat belakang baru getah. So walaupun dia getah dekat belakang sahaja, dia tetap grip dengan selesa. Tak londeh ke, tak loose ke. Memang selesa. Macam dia pusing sikit kalau belakang. Macam mana mesti pusing. Okay, kat belakang ni, ni lah getah. Tak ada pula baju contoh kan. Sebab ni lah baju. Ni lah baju yang kita keluarkan. Okay, dekat belakang ni getah. Walaupun macam mana? Macam mana? Okay, so Okay, sorry. Kita ada poket juga. Bahagian kiri. Tiring. Kanan. Ni bukti poketnya. Pose. Nampak selalu macam used to. Macam ni lah. Okay. Best you ada poket. Boleh letak duit lah kat sini. So, sangat-sangat senang. In case kalau korang nak keluar, korang malas nak bawa handbag, korang boleh selit je duit belah kanan, full belah kiri. Dah tak susah-susah. Korang pakai je kain ni. Senang sebab kita ada poket kiri dan kanan, tapi dia takkan nampak gelembung disebabkan desain kita yang berbentuk lace. So, korang letak full pun okey. Tak ada masalah. Betul. And kita punya baju ni memang casual look kan? Yes. Tengoklah ada collar. Lepas tu ada butang dia ni sama dengan butang baju Kaylee yang minggu lepas Camelia pakai tu. Dekat butang dia ada logo M, logo signature M yang melambangkan Minas. Nampak tak? Butang M dekat baju. Yang membuatkan dia lebih eksklusif. Baju Kaylee tu pun ada butang logo M tu kan? Okay.
ni Kylie yang Kamila pernah pakai minggu lepas. Butang dia. Haa, tengok butang dia. Baju ni RM89 sahaja dan masih available dekat website Minan kita. Okay. Okay dah. Ramai nak tanya. Ambil warna apa untuk baju Zara Lazy Suit ni? Hanya ada dua warna sahaja yang kita orang pakai ni. Okay. Kamila pakai warna apa? Kamila pakai baju ni warna Persian Blue. Okay. Okay, Jasmine pakai warna apa? Saya pakai warna Mango Stain. Wow, dengan tudung warna? Tudung warna Dusty Purple. Yes. Dan Kamila pakai tudung warna Emerald Green. Sangat match kan? Sekejap. Tapi baju ni bukan sahaja boleh pakai lain, boleh pakai macam ni. Sebenarnya kalau nak apa sekarang, kita orang pakai dalam dua jenis yang berbeza, dua design berbeza. Kalau korang nampak Kamila ada tie-in dan saya keluarkan baju jenis saya keluarkan baju so korang boleh decide sama ada kalau korang agak-agak macam badan korang kurus macam cik Kamila kita, korang boleh tie-in. Sangat-sangat cantik disebabkan jenis baju tu yang sangat loose. Okay, so agak-agak siapa yang berbadan seperti saya, korang agak-agak macam tak yakin je nak tie-in, so korang bolehlah pakai macam saya. Tak ada masalah pun, sama-sama dapat cantik. Betul. Jenis baju yang sama, cumanya kelihatan yang berbeza sedikit dari segi cara pemakaian yang macam mana. Tapi diorang nak tengoklah look yang lebih berbeza lagi. Okay, sekejap. Jasmine nak tunggu tak Jasmine buat magic? Boleh? Korang mesti kena tanya kan? Apa korang buat ni? Kamila ada buat magic khas untuk korang hari ni. Korang tak nak tengok magic. Tak ada magic pun. Sekejap Okay, bye. Okay. So, sementara kita menunggu Cik Kamila kita buat magic. Magic. So, korang boleh WhatsApp fashion advisor masing-masing, sama ada Cik Kamila atau saya, fashion advisor Jasmine, di talian 012-715-4369. Korang boleh tanya dari segi bantuan yang kita orang buat kempen ni dan sponsor rezeki ni ataupun koleksi terbaru yang kita akan tunjuk, antaranya Zara Lazy Suit dan kejap lagi kita akan ada beberapa koleksi yang terbaru. Okay? So korang jangan segan-segan untuk sesiapa yang tengah memerlukan bantuan disebabkan keadaan PKPD sekarang, korang boleh saja hantar alamat yang korang nak bagi bantuan ke sesiapa. Korang WhatsApp je kami untuk bagi alamat tersebut dan korang nak package yang mana. Seperti yang saya explain tadi, kita ada sediakan beberapa package seperti salam rindu, salam sayang, salam ceria, salam bahagia dan ada juga dari segi bantuan wang ringgit. Okay? So, seperti ini saya akan ulang salam rindu, salam sayang, salam ceria, salam bahagia, bantuan wang ringgit. Dan ini adalah contoh kotak yang golongan tersebut akan terima. Jangan risau, insyaAllah. Dalam ni semua dapat memenuhi keperluan harian, insyaAllah. Semoga kita sama-sama mendapat pahala dan membantu golongan-golongan yang susah untuk berkongsi rezeki bersama. Okay? Okay, korang macam main macam kemudian ni lamanya. Hello. Okay, aku pakai seluar lah, lebih selesa sikit. Since baju ni pun dia boleh tie-in, boleh pakai seluar, boleh pakai dengan skirt dia kan. Yes. Lepas tu, mesti orang macam, kita ada jual loose ke? Tak, kita jual set sahaja. Tetapi dengan harga yang memang sangat berpatutan. Sangat-sangat berpatutan ya harga dia. Betul, special price RM209. Daripada berapa ringgit tu Jasmine? RM229. Wow. So, korang boleh nampak perbezaan yang sangat banyak walaupun berapa ringgit. RM20 perbezaan dia, tapi at least dapat jimat duit korang. Balance lagi RM20 tu korang boleh berkongsi rezeki untuk dermakan dari segi bantuan wang ringgit. Untuk kempen yang kita tengah lancarkan sekarang ni lah. Okay? And Jasmine, diorang dah tak sabar nak tengok Jasmine tukar next collection untuk MBA kita. Apa dia? Bukan baju ni je. Saya kena tukar dulu ke? Nak bagi tu sekarang? Tukar
sebab peminat kita memang tak sabar, peminat Minas tak sabar nak tengok collection. Okay, izinkan saya mengundur diri sekejap untuk tekan baju dan korang bersama dengan Cikgu Boy. Okay, bye. Okay, so hari ni Camilla, banyak tadi Camilla dah tukar baju. Jadi nampaklah casual lagi kan. So kalau nak masuk office pakai dengan skirt and top pun boleh. Tapi kalau nak gayakan dia dengan seluar kan, bolehlah. Tengok ni, still nampak formal kan. Walaupun baju ni boleh dipakai dengan skirt, masih nampak lagi casual look dia. Bukan sahaja macam tu tau, korang kalau nak buat duduk rumah pun memang selesa sangat lah. Pakai baju, lepas tu buat duduk rumah. Lepas tu boleh lah nanti sambil-sambil tengah gemit, kawan-kawan mesti tanya baju beli dekat mana. Kan bagus tu, macam dekat rumah pun kita bergaya. And nak bergemit pun rasa semangat sebab kawan-kawan tengok baju kita cantik. Betul tak? Okay, Camilla nak ingatkan sekali lah yang macam Cik Jasmine cakap tadi, baju kita RM209 full set. Ada top dan juga skirt, RM209 sahaja. Ha, tak sempat nak tunggu raya dah pakai. Sebab apa? Sebab best sangat. Dia fully lace and tak jarang sebab ada lightweight setting dekat dalam baju. Ha, sejuk sangat. Dan tadi kan kita orang tengah bersiap kan, lepas tu tak buka kipas pun sebab macam nak cepat kan, sarung-sarung semua tak berpeluh pun. Sebab apa? Sebab dalam dia ni memang sejuk. Beza dia dengan monogram series ni, monogram tu printed dan this one is lace. Tapi cutting dia semua sama, cuff pun ada, monogram pun ada cuff kan. Kamila lupa nak tunjukkan cuff dekat korang. Masih ada cuff untuk kalau korang nak ambil wuduk, kalau korang nak ambil wuduk ke apa ke kan, boleh je buka baju ni, buka butang ni. So dia wuduk friendly lah. Okay, pasal dia tanya tutup botol ke tak? Tutup. Okay, kan boleh pusing lah eh. Sopan kan. Pakai dengan skirt dia nampak tutup botol. Kalau pakai dengan seluar pun tutup botol. Lawak-lawak lah. Kasih lepas kita ni. So apa-apa lagi pertanyaan boleh je tanya dekat ruangan komen. Sambil-sambil korang tengah masak ke, cuba korang sharekan yang lauk apa yang korang tengah masak sekarang ni. Yang Kimberly yang tak sabar nak tahu. Mana tahu kita boleh share resepi apa yang masak hari ni. So macam next sekali lagi nak masak apa sambil-sambil tengok live ni. So korang dah tahu ke baju apa yang korang nak pakai time Raya Aidilfitri nanti? Boleh je usah website www.minas.com.my. Okay, kemudian kita juga ada baju Minas Blooming Aidilfitri tau yang masih available lagi dekat website Minas. Korang search je www.minas.com.my ataupun WhatsApp Camilla di talian 012-899-9967 dan Camilla akan berikan katalog yang cantik-cantik untuk korang pilih baju korang nak. Ada seorang customer tu kan, bila Camilla lepas bagi katalog, dia tak boleh nak pilih sebab macam lawa-lawa sangat. Sekali dia ambil semua collection kita. Ha, itu contoh yang baik, okay. So korang jangan lepaskan peluang. Macam Camilla dengan Jasmine cakap minggu lepas, kita orang banyak sangat remind korang supaya 8 malam stay on screen dekat laptop untuk purchase time launch supaya korang tak berebut. Tetapi ada juga yang ketinggalan, yang lepas tengah jam tu barulah nak buka, barulah nak check website kita, tengok-tengok dah sold out. Tapi tu bos kita kan pijak Minas bagi open free order untuk minggu ini. Kita tak tahulah kalau dah habis, kalau dah soal memang habis terus. So memang kena sentiasa on time lah kalau kita nak launching tu. Tak lupa juga baju ni akan di launch pada hari Sabtu. Hari Sabtu berapa hari boleh? Hari Sabtu 10 Julai. Okey, jangan lupa, jangan ketinggalan. Nah,
bukan satu baju sahaja yang kita launch. Kita nak tunjuk kejap lagi Cik Jasmine kita pakai baju apa pula. Okey, kita ada tiga benda menarik yang akan launch pada pada Sabtu ini. So korang kena memang bila dah tiga tu korang kena pukul 8 malam tu sharp. Okey, jangan lambat 5 minit. Kalau lambat 5 minit akan ada last size yang dah sold out lah, warna yang dah sold out lah. Ha, lepas tu tak pasal-pasal kena buat pre-order kan. Tapi kalau lah minggu ni kita tak ada pre-order dah, memang kalau dah habis terus. Ha, korang boleh juga komen nak borak-borak santai ke, ha, sambil-sambil tengok baju, sambil-sambil cuci mata pada hari Khamis. Oh ya, yeah, Camilla pakai tudung warna emerald green. Tudung kita masih lagi ada dekat website Minas. RM39 sahaja. And kalau macam tak tahu nak pakai tudung apa kan, dengan baju warna apa, macam nak mix and match lah tudung dengan baju kan, boleh je WhatsApp Camilla di talian 012-899-6967. InsyaAllah Camilla boleh bagi tahu korang tudung apa yang sesuai untuk korang pakai dengan baju. Sebab Camilla dah tengok baju ni depan-depan, so tudung pun dah tengok warna depan-depan, so tahu apa yang sesuai untuk korang, apa yang mix and match dengan korang. Ha, macam tu. Okay, kejap lagi kita akan tengok collection yang kedua untuk hari ni. Kita bukan ada satu je, kita ada tiga hot item yang bakal launch pada hari Sabtu. Ha, cara. Cik Jasmine. Okay, sebelum tu korang cuba teka apa yang Cik Jasmine pakai sekarang ni. Kenapa? Teka. Yes. Comment dulu baru Cik Jasmine masuk live. Nama-nama yang macam menarik ke, nama-nama familiar ke yang korang boleh teka dekat komen. Boleh juga bagi tahu nama-nama baru ke untuk baju baru kita ni. Teka sekarang. Oh, Camilla lupa nak cakap. Camilla pakai baju Zara Lacy Suit ni size S. Tadi tie-in kan, dia tak nampak dulu sangat kan. Nah, sekarang ni Camilla pakai dengan seluar yang tak tie-in. Dia nampak macam lulus. Ha, size S pun masih selesa. Lulus. Ha, untuk bontot tau. So kalau macam ada wanita muslimah ke nak beli ke kan, dia memang tutup bontot dekat punggung kat belakang kan. Dia memang labu. Dan juga ada lining tak macam ni? Yes, ada lining. Ada satin lining lagi. Lembut pula tu. So dia tak berpeluh. Dia macam bila kita pakai tak berpeluh. Ha, sejuk sahaja. Lepas tu dia punya baju tak singkat. Dia bawah naik. Tengok button. Ha? Tengok button. Ada logo M yang melambangkan Minas. Okay. Dia sama juga dengan butang Kaylee, baju Kaylee top kita. Butang dan eksklusif, baju berlis-lis, memang sangat eksklusif. Okey, Camilla nak bawakan lah Cik Jasmine. Korang dah teka kan? Okey, kita nak bawakan Cik Jasmine kita. Jasmine, baju apa ni Jasmine pakai ni? Ha, ni yang korang tengok saya lama sangat dah ditukar. Sebab apa? Sebab koleksi ni, koleksi yang terbaru juga. Nak bagi tahu sekarang ke? Ya, yes. Cik Camilla tukar juga. Nanti saya tukar lah. Okay. Saya bagi tahu sikit. Sementara tu, kita menunggu Cik Camilla untuk bertukar sekejap. Okay, saya nak tukar warna lain. Cuba korang tukar Cik Camilla apa. Okay, teka dulu ya, baru saya dapat masuk. Bye. Cuba komen Cik Camilla apa warna apa. Okay, seperti yang korang semua nampak sekarang, beberapa minit je saya tukar. Tak sampai 5 minit pun. Saya pakai Olivia Mini Kurung. Cantik kan? Sebab saya pun suka pakai. Cantik. So, korang boleh nampak design dia. Macam video dari YouTube. Okay, yang ni adalah koleksi Olivia Mini Kurung. Diperbuat daripada chiffon. Korang boleh nampak kain dia daripada chiffon. Okay?
chiffon. Siapa yang selalu pakai tudung chiffon tu, dia tahukan chiffon tu macam mana. Alright, didatangi dengan dua jenis warna. Antaranya ialah pastel blue yang saya pakai ni. Dan lagi satu, kita kena tunggu Cik Camilla. Korang cuba teka apa lagi satu yang kita punya warna. Cuba teka, cuba komen. Korang agak-agak siapa yang betul tu, kira ni korang genius lah. Ha, sebab warna ni jarang-jarang orang keluarkan. Okay? Kalau korang perasan, dia ada heavy luxe lace dekat bahagian lengan yang menampakkan lagi eksklusif. Korang boleh sesuai pakai ni untuk pergi wedding, untuk bertunang, untuk pergi meeting pun sesuai. Nak cakap untuk pergi nak pergi cakap di office pun okey juga. Tapi sekarang saya percaya ramai tengah work from home. Just in case korang ada urgent meeting, korang boleh pakai sebab apa. Korang duduk dekat ruang tamu lama-lama ke, bila office lama-lama ke, korang still boleh sarung je. Sarung je sebab apa? Korang boleh nampak. Tak nampak pun. Saya tak gosok tak baju ni, tapi tak nampak pun kedek. Betul tak? Tak nampak sebab kita orang ni koleksi yang terbaru baru sampai dan kita orang tak sempat nak gosok. Tapi kejadiannya, korang tak nampak kedek. Tak nampak kedek langsung. So, sangatlah senang untuk korang sarung je keluar pergi mana-mana, senang. Cari cakap saya, okay? So, selebihnya saya akan beritahu bila Cik Kimia sampai kejap lagi. Tapi saya akan berkongsi mengenai minus kongsi rezeki. Saya, seperti semua tahu, sekarang kami daripada pihak Minas mengadakan kempen Minas Kongsi Rezeki 2021. Disebabkan keadaan kita sekarang yang sangat-sangat terjejas dari segi bekalan makanan, dari segi kewangan, dari segi keperluan harian dan sebagainya. So kami daripada pihak Minas ada mengadakan kempen yang bertujuan untuk membantu golongan-golongan yang memerlukan di luar sana. Kami percaya ramai golongan yang sangat-sangat memerlukan disebabkan ada yang kena kerja, ada yang kena potong separuh gaji, ada yang menganggur daripada kerja gaji ribu-ribu sekarang terjejas disebabkan ekonomi. Sektor ekonomi yang tidak dapat dibuka seperti biasa. So, dari segi situ, saya percaya ramai yang akan terjejas. So, antara package yang kami sediakan ialah package Salam Rindu berharga RM30, Salam Sayang berharga RM50. So, harga-harga yang saya sebutkan ni ialah bayaran yang anda akan buat kepada Minas untuk kami sediakan barang dan kami akan hantar kepada golongan-golongan yang memerlukan. Ataupun anda semua sediakan alamat, detail golongan tersebut, detail orang tersebut dan kami akan post kepada orang tu. Okey, kami sediakan juga begitu. So, package Salam Ceria dan Salam Bahagia ni khas untuk yang mempunyai anak kecil. Okey, Salam Ceria dan Salam Bahagia harga sama RM50. Tetapi Salam Ceria susu untuk 1 hingga 3 tahun. Kanak-kanak untuk 1 hingga 3 tahun dan Pampers. Salam Bahagia RM50 juga. Kami akan sediakan susu 4 hingga 6 tahun dan Pampers. So, mana-mana yang korang rasa orang ramai terjejas daripada dan susu, korang boleh ambil package Salam Ceria dan Salam Bahagia. Tapi make sure korang purchase yang bersesuaian dengan umur anak. Disebabkan kami sediakan sekali susu. Okey, ada susu 1 hingga 3 tahun dan susu 4 hingga 6 tahun. Dan yang terakhir ialah korang agak-agak macam korang confused, korang nak bagi bantuan dari segi apa ataupun korang maybe bajet ada sikit je, kami juga menyediakan bantuan dari segi wang ringgit. Korang bolehlah derma RM10,
RM10, RM50 dan RM100 ikut ikut kemampuan masing-masing. Kami tak paksa, tapi yang ni jomlah kita sama-sama berkongsi rezeki dengan orang-orang yang sangat-sangat memerlukan di luar sana, agar semoga kita sama-sama mendapat faedah dan kebaikan yang yang berterusan. Sebab yang ni dikira pahala yang berterusan. Kita bagi bantuan makanan untuk orang-orang yang sangat memerlukan, sebabkan ekonomi sekarang kan, saya percaya maybe dalam ni pun yang tengah tengok live ni pun ada di antara golongan tu. Jangan malu-malu DM kita orang, DM Ehab Minas ataupun DM Fashion Advisor masing-masing, Cik Kemudian dan Cik Jasmine. Okay, ada orang tanya tinggi saya berapa, berat berapa, pakai saya siapa. Okay, seperti seperti korang tengok, tinggi saya ialah 162. Korang boleh ingat, setiap kali saya live, korang boleh ingat tinggi saya 162 cm, berat saya 58 kg, dan saya pakai size L. Ha, ni size L ni baru muat dekat badan saya. So korang jangan fikir hari tu saiz lain buat je, hari ni kenapa saiz lain. Sebab kita ikut cutting. Ya, kakak yang saya ni dah ada yang saya ni, kita ikut cutting dengan yang ni kalau korang boleh tengok, saya tinggi 162, saya berat 58 kg, saya pakai saiz L pun dah ngam-ngam cantik-cantik lah. So kalau korang sama tinggi berat dengan saya, korang janganlah ambil saiz M. Dia agak kecil sikit. So korang make sure korang boleh tanya kita orang, korang boleh minta pendapat kita orang. Cik Kemudia, Cik Jasmine, saya tinggi bla bla bla, saya berat bla bla bla, agak-agak saya siapa ya yang sesuai dengan saya. So kita orang akan bantu korang untuk bagi saiz yang bersesuaian dengan badan. Korang jangan malu-malu. Kita orang kalau ada orang WhatsApp, kita orang akan reply seorang-seorang mengikut siapa WhatsApp dulu lah. Tapi nak tunggu reply cepat tu, kami mohon maaf lah sebab ramai customer WhatsApp kita orang. Okay, harap-harap korang mohon bersabar. Okay, seperti yang ditunggu-tunggu, korang teka warna apa tadi Cik Kemudian pakai? Ha, cepat teka, cepat teka. Cik Kemudian dekat sebelah saya ni, korang teka warna apa tadi? Ada yang betul tak? Hijau min. Hijau min? Hijau min ke? Cuba korang teka, komen cepat. Okay, dengan ada orang komen ke? Hijau or pink? Hijau or pink? Oh, korang pink mesti korang tahu Cik Kemudian suka warna pink kan? Yes, dia memang suka warna pink. Okay, kita main jump back Cik Kemudian. Sebab perempuan persiapkan lama lagi lagi nak pakai baju cantik ni kan. Memang dengan tudung-tudung ada tukar. So Jasmine, I pakai warna pistachio. Pistachio. Ada ke tadi yang sebut pistachio tu? Ada ke yang sebut pistachio tadi? Tak ada kan? Tak ada. Sebab saya dah cakap awal tadi, memang kali ni jarang orang sebut, jarang orang keluarkan. So korang pun takkan terfikir pistachio. Ha. Korang tak pernah dengar, korang jarang dengar kan? Okay Jasmine, apa tadi nama baju yang kita pakai ni? Okay, kita orang pakai koleksi Olivia Mini Kurung. Okay, Olivia Mini Kurung. Kalau korang nak tahu kan, yang raya version punya kan Jasmine? Mm-hmm. Sebenarnya kami ada keluarkan Olivia Kurung juga. Tapi atas permintaan ramai, kita keluarkan mini version look. Yes. Untuk raya Adha pula. Betul. Ha, so ini mini version look lah. Masa raya hari tu kurung biasa je. Kurung biasa. So yang kali ni punya cutting memang lagi best. Dia singkat sikit and dia macam selesa sangat kalau nak bawa. Kalau korang nampak, kita orang macam tu bidadari dah. Oh, bidadari. Yang jenis kain chiffon. Lepas tu seperti yang korang nampak dekat lengan, cuba tunjuk lengan. Lengan kita memang lah. Lengan kita jenis cape sleeve. Yang jenis lengan mana you? Lengan ni ke? Sorry, lengan ni ya. Mak dekat sini cape. So inilah yang nampak bidadarinya. Kalau dekat lengan ni heavy lace. Lace. Pecina. Nampak tak? Kenapa dia lace? Korang tengoklah sendiri lengan dia. Tengok ni.
Wow, so memang meriahlah raya kita, betul tak? Betul tak? Walaupun duduk rumah, takkan nak biasa-biasa je kan raya. So, korang beli baju ni korang sesuai boleh pakai untuk tunang. Sekarang betul. Musim-musim orang bertunang. Eh, dengan cerita Jasmine pun nak tunang. Eh, lama lagi lah. Eh, bukan macam mula ni ke? Ah, boleh lah beli baju ni juga. Tunang. Yes. Sangat-sangat cantik. Okay, so, pengetahuan korang juga, dekat depan ni, cuba close up sikit. Dekat depan tu, kita ada zip, iaitu zip dekat dada. Ya, betul. Menggunakan untuk ibu-ibu yang menyusukan anak. Means nursing friendly lah. Sangat-sangat senang, korang tak perlulah buka zip kat belakang sebab kita pun ada sediakan zip dekat bahagian hadapan. Betul, cakap pasal ibu-ibu pula kan Jasmine. Diorang macam yang ibu-ibu yang mengandung tak tahu nak beli baju apa. Olivia mini kurung ni adalah pilihan yang tepat. Sebab jenis kain dia adalah stretchable. Okey, ada getah dekat bahagian sini yang korang nampak ni. Kita orang tengah pakai ni, ada getah dekat bahagian sini. So bagi bagi ibu yang mengandung, korang rasa macam tak yakin dan takut ketat lah dekat perut tak. Sebab kita ada getah dekat sini. Kalau korang tu, korang tahulah getah dia macam mana. Tapi kalau nak langkah selamat, korang macam nak pakai lama. Tengah mengandung tu, sekarang dah 3 bulan. Lepas tu nanti 4 bulan nak pakai lama. So korang boleh lah ambil saiz one besar, one size bigger. Yes, so one size bigger, betul? So dekat lengan juga. Cik Bula cuba tunjuk. Lengan mana? Lengan mana? Ni. Ada tak boleh bezakan. Mana? Okay. Oh, okay. Okay. Dekat lengan juga kita ada zip, iaitu zip. Ha, iaitu hudup friendly, senang untuk akak-akak macam-macam. untuk buka sini ambil wuduk. So korang tak perlulah macam kalau pakai ni leceh lah, macam mana nak ambil wuduk nanti? Macam mana nak bila buka zip belakang ke? Tak payah, jangan risau. Jangan risau, kita dah sediakan zip dah. Senang sebab kita punya leader pun perempuan, seorang Muslim. So kita tahu apa yang korang semua nak memudahkan urusan harian korang, dipermudahkan dari segi buat kerja ke, dari segi korang nak melakukan ibadah ke. So kita orang dah sediakan sangat-sangat banyak dah kemudahan dan keselesaan dekat baju ni. Seperti zip dekat bahagian dada, zip dekat bahagian lengan. So korang mana-mana yang rasa was-was macam nak fashion tapi macam sesuai je, korang, kita orang dah sediakan yang terbaik dah untuk korang. Betul. And zip ni pun tak nampak kan? Hidden zip. Yes. Zip ada. Sembunyi pula tu kalau tak orang tak tahu pun ada zip dekat sini. Memang sangat memudahkan. Okay, macam yang Kamila cakap tadi, inilah the new version of mini kurung daripada Olivia kan? Kalau sebelum ni MBR 21, kita hanya ada Olivia kurung saja. Tapi inilah new look Olivia kita, seperti dengan sambutan yang hangat juga kan semasa Olivia hari ini. Kita dah puas bercerita pasal baju, apa kata kita cakap ada lagi ke? Ada. Oh, skirt ni kipas belakang ni. Yes, kipas belakang. Cuma pusing sikit. Kau boleh nampak dekat bahagian belakang ni jenis kipas belakang kau. So korang punya langkah pun tak macam rasa macam tak kekok. Korang boleh ambil langkah yang besar, korang boleh macam tu ke. Kita orang tak ada pusing sangat, nanti kita jatuh kan. So, pusing sekali. Oh, pusing sekali. So, korang boleh nampak lah jenis dia, jenis kipas belakang. Okay? Sangat-sangat selesa. So, yang ini adalah dari segi baju di bahagian belakang, jahitan dia sangat-sangatlah kemas. Walaupun kita jenis cap sleeve macam bidadari ni tak nampak serabut sangat sebab kita jahit dengan kemas. So korang boleh
dia belakang pun dapat kemas. Apa lagi kat depan dengan lace-lace yang ada. Betul. Ha. Tak nampak sorak sangat kan. Yes. Kita pun mini kurung nampak minimalis juga tapi elegan. Yes. Ha. Betul. Sangat selesa. So macam tak sabar nak beli untuk raya idea dah. Ha. Kan takkanlah raya kita nak pakai biasa-biasa je. Walaupun sekarang kita tengah keadaan yang kena berjaga-jaga. Jaga SOP. Dan PKPD kita tak boleh pergi jauh-jauh balik kampung. Tapi kita still boleh bergaya dengan koleksi Minas yang ada untuk korang rasa vibe raya tu. Even dengan family sendiri saja, tapi korang bergaya macam nak beraya pun dah rasa suasana raya tu. Ha, korang boleh post lah caca macam post asal raya adalah ada hal dengan keluarga walaupun dekat rumah. Ha. Tapi dengan koleksi Minas ni korang mesti yang mana jaga lagi vibe kan. So kalau nak vibe raya tu kena beli koleksi Minas. Betul? So tengok korang nampak kita orang dua ni sebenarnya tak gosok baju cuba. Boy. Sebab ya kan kan ni. Sebab stop baru sampai tadi. Lepas tu tak sempat. Kita orang tak sempat nak gosok-gosok semua kita macam okey lah ni korang tak nampak kan kena? Korang nampak ke tak kena? Tak cukup kena. Ha. Sebab apa? Natural chiffon yang tak mudah kedut. Cuba korang komen, kena ke tak? Sebab kita orang nak yakinkan yang kita orang tak gosok. Dah lah, bukan sahaja baju tu. Kita pun yang kita tak gosok. Memang Minas tu memang sangat memudahkan hidup lah. Yes. Betul lah. Okay? Betul, kalau tengok tu kita orang on point. Ah, terpacak you all tak gosok dan terpacak macam ni. Wow. Dia jangan main tuduh perempuan tau, dia tak ingat. Tapi kat seminar dia tak ada. Sebab dia on point. Yes, on point. Senang pacar. Apa lagi korang nak? Tapi korang nak something yang lain lah. Just mean korang nak break tu. Sekarang tu tak tengok tak sebenarnya. Kita orang ni banyaknya lagi kan rumut. Tu close up kita iaitu jeng jeng jeng. Jeng jeng jeng. Ia adalah koleksi Minas baru iaitu Minas Signature Tote Bag. Okey, seperti yang korang nampak kita ada promote. Kita dah start promote Minas Signature Tote Bag. Daripada material cotton lain, cotton linen. Linen, okey? Cotton linen. Okey. Sorry. Kita ada poket dekat dalam dia. Dan kita juga ada zip. Mana? Allah. Dan kita juga ada zip. Ha, kita ada zip. Cik Kamila cuma buka zip kat tepi tu. Buka zip upaya. Gopoh betul. Dan korang mesti tertanya apa yang ada dekat dalam ni. Iaitu kita ada sediakan juga satu adjustable leather strap. Yang ni korang boleh sangkut dekat tepi ni. Agak-agak korang penat nak pegang, nak bawa ke hulu ke hilir. Korang sangkut je lah dekat badan. Macam ni? Yes. Macam ni. So korang boleh adjust tau panjang dia. Korang boleh adjust. Macam ni boleh sleeve dia korang okay. Boleh pegang, korang boleh pasang ni sampai korang pegang. Oh, dia double handle kan Jasmine? Yes. So memang kukuh lah kan? Tak boleh je pegang macam ni. Dan kita ada sediakan tiga warna ya. Kita ada sediakan tiga warna. Yang ni warna? Dark blue, yang tu warna ni warna maroon. Kita ada tiga warna, dark blue, maroon dan black. Yes. So nanti korang boleh pergi ke website Minas untuk tengok lebih lanjut lah. Okay. So inilah dia. Saya ulang, material cotton linen ya. Cotton linen.
Korang boleh
boleh tolong saya tak purchasekan itu ni? Saya harus waktu tu ada hal lah, nak kena pergi vaksin ke, nak berikan makanan untuk family ke. Jangan risau, kami akan tolong. Boleh je. Dan mengenai Mina kongsi rezeki juga, korang juga boleh WhatsApp kami alamat dan details untuk yang korang nak sumbangkan. Kalau korang tak tahu siapa, korang boleh sahaja purchase. Korang nak package yang mana? Kita ada package salam rindu, salam sayang, salam ceria, salam bahagia dan bantuan dari segi wang ringgit. So korang boleh dalam masa yang singkat. InsyaAllah kami akan cuba yang terbaik untuk memenuhi semua kehendak customer Minas Lovers ni. Kami akan bagi servis yang terbaik, okay? So ada apa-apa pertanyaan, korang bolehlah komen. Korang nak tahu ke saya pakai saiz apa, saya tinggi berapa, saya berapa tudung ni. Tudung ni seperti yang korang tahu hari tu kan kita release. Nampak tak? Nampak tak? Kita kan dah release hari tu. Ada apa-apa pertanyaan boleh komen sekarang, saya akan jawab. Berapa harga tudung ni? Okey, harga tudung berharga RM39. So korang boleh pergi dekat website Minas, www.minas.com.my. Korang boleh tengok banyak lagi warna dekat situ. So warna yang saya pakai ialah warna twin. Okey, warna twin. Agak-agak korang macam berminat dengan warna ni, boleh mention dengan baju warna biru ni. Korang belilah sekali baju dengan tudung. Okey. Okay, just to make it short. Okay, kita nak beritahu lah tentang harga-harga yang kita dah tunjuk kan koleksi tadi. Koleksi tadi yang pertama kita dah tunjuk Zara Lazy Suit, betul? Harga untuk Zara Lazy Suit adalah RM199 sahaja. RM199 sahaja. Okay, itu set Memang set. Beli set. Memang harga dia RM199 sahaja. Bawah RM200 dah dapat bergaya. Betul. Bawah RM200. Sekarang, ekonomi sekarang, kami akan sediakan yang mampu bijak sahaja. Disebabkan keadaan sekarang kan. Okay, untuk Olivia pula yang kita pakai sekarang ni. Berapa Jasmine harga dia? Untuk Olivia mini kurang berharga RM299. RM129 sahaja. Okey, kalau untuk beg tadi? Untuk beg tadi berharga RM99 sahaja. Dan Kelly Talk yang kita orang display dekat belakang ni berharga RM89. So, korang boleh pergi dekat website Minas sekarang untuk mana-mana yang belum grab lagi koleksi yang kami dah keluarkan ni, Handy Talk. Korang boleh pergi website Minas, www.minas.com.my untuk purchase. Kita ada 4 colour, so korang boleh tengok kat website tu yang mana berkenan, yang mana sesuai dengan korang. Korang bolehlah purchase kat situ, okay? Okay, sampai situ sahaja je lah kan. Sampai sini je lah live kita untuk kali ini. Yes. Bertemu kita untuk next pula punya collection. So, apa-apa boleh WhatsApp kami, Cik Kemia. Di talian 012-899-9967. Dan WhatsApp saya, Fashion Advisor Jasmine, 012-715-4369. Atau WhatsApp pula. Atau boleh layari www.minas.com.my. Dan juga, boleh juga contact personal shopper dan dropship kita, betul? So apa-apa boleh je contact kami, jangan risau, kami akan layan customer Minas Lovers dengan bagi servis yang terbaik untuk anda semua, okay? Semoga kita berjumpa lagi pada minggu yang akan datang, insyaAllah. Bye! Bye! Bye guys!